Musuh ke depan, musuh ke depan. Paling bom. Bom. Kesian kan? Kesian lah. Kenapalah tu agaknya? Putus cinta kot. Jom lah. Kau okey tak? Fon kau ni berbunyi dari tadi. Makanan tak ada ke? Awak pergi mana tadi? Kawan-kawan tadi? Main game lah tu. Ya, apa lagi? Awak tahu tak sekarang pukul berapa? Orang lain main game juga. Tapi tak adalah macam awak. Dahlah call banyak kali tak angkat. Main game sampai tak ingat nak balik. Baik tak payah balik. Tidur je kat sisi tu. Lagi bagus. Tak sekarang apa masalah dia? Saya main game je kan? Apa yang awak tak puas hati sangat ni? Memang saya tak puas hati. Awak tu 24 jam asyik main game aja. Awak sedar tak yang awak tu ada bini? Eh, saya main game pun, saya tak pernah bayangkan awak punya nafkah tau. Awak fikir nafkah tu duit je ke? Perasaan saya, awak tak fikir? Dekat akhirat nanti awak nak jawab apa kalau asyik main game je? Kira okey lah saya main game, ha? Daripada saya main perempuan. Malah betul aku tekat dengan perempuan ni. Hello. Hello bro. Ada mana? Pada sini tengah minum. Kenapa? PUBG tu. Tak nak. Mesti aku dah bising lah. Dah lah aku tinggi suara hari tu kat dia. Alah biasa tu perempuan. Kau tak try pujuk dia? Banyak kali dah aku try pujuk dia. Biasa okey je, tak pernah-pernah dia marah macam ni. Nanti kau try lah pujuk lagi. Malah aku kalau dah majuk macam tu. Ya dia. Pantak lah, majuk-majuk lah. So kau memang tak nak PUBG lah ni? Oh, sekarang tak kot. Aku duduk rumah je. Nanti kalau dia okey aku rujuk kau lah. Okay. Okay bro. Okay lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Sini kejap bang. Apa dia? Sini lah kejap. Malas lah. Cepatlah sini.
sinilah. Abang duduklah dulu. Apa ni? Untuk abang lah. Tapi kenapa? Actually, saya minta maaf sebab marah-marah abang hari tu. Mungkin saya kot yang tak faham tentang minat lelaki ni. Tak. Sebenarnya saya yang salah. Saya pun tak patut tinggikan suara saya kat awak hari tu. Tapi saya tak faham. Kenapa awak belikan semua ni? Sebab sebenarnya saya nak abang sentiasa ada di sisi saya. Yelah, daripada abang main game kat luar, lebih baik abang main game kat rumah kan? Saya nak halang abang pun tak boleh. Saya tak minta pun awak belikan saya semua ni. Tapi kalau awak dah belikan tu, saya terima kasih lah. Sekejap. Awak beli semua ni kat mana? Oh, hari tu saya ada call Racun Tech. Lepas tu saya pergilah ofis diorang untuk tanya pasal barang-barang komputer ni. Yelah, saya kan perempuan. Mana saya tahu pasal komputer ni kan? Tapi kenapa sampai dua? Satu untuk abang, satu untuk saya. Boleh kita main sesama? Hello, awak tu pandai main game. Awak jangan pandang rendah kat saya. Saya pun gamer tau. Ya ke? Eh, awak jangan buat lupa eh. Kita kena kat sisi awak dulu. Biar betul. Ah. Sakitlah. Awak kena janji tau dengan saya. Janji? Janji apa tu? Saya tak kisah awak nak main game. Tapi awak kena pandai bagikan masa. Dan jangan lupa solat. Awak janji? Janji. So apa lagi? Jomlah Pak Ji. Jomlah. Sedia? Sedia. Racun Tech, pusat barangan komputer dan gaming. Dapatkan PC idaman anda di Racun Tech sekarang.